teman-teman. Assalamualaikum. Hari ini kita belajar huruf Hijaiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif. Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. Sa. Jim. Jim. Ha. Kha. Kha. Dal. Dal. Zal. Sha. Ra. Ra. Zi. Zi. Sin. Sin. Sha. Shin. Kala. So. So. Da. Ra. Ta. Ta. Va. Za. Ain. Ghain. Fa. Wa. Qaf. Qaf. Kaf. Kaf. Lam. Lam. Mim. Mim. Nun. Waw. Waw. Ha. Ha. A. A. Ya. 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 Wassalam. Allah Hul Azim. Amin.